Bismillahirrahmanirrahim. Masak lemak ikan duri bersama rebung. Minum air dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Minum air. Eh, masak je. Hai, assalamualaikum kawan-kawan semua. Selamat pagi. Kembali lagi bersama aku. Nah, jadi kawan-kawan, pagi ni. Ni sekarang pukul berapa? Pukul 9. Kita nak bagi Afia makan bubur. Afia sekarang tu dah umur 7 bulan. Dia kurang nak makan. Dia tak berapa selera nak makan lah. Sekarang ni try sayur sawi, carrot, ayam, lepas tu saya letak keju. Keju yang serbuk tu memang untuk baby lah. Sebab dia dah 7 bulan, jadi dia dah boleh makan keju tu. Saya try lah, ni first time saya letak keju dalam bubur dia. So, kita tengok reaction dia macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana? Macam mana? Sedap tak? Sedap tak? Bubur letak keju. Sedap tak, dek? Dia kurang nak makan lah. Saya pun tak tahu nak bagi dia bubur apa lagi kan. Okey lah, tak apa. Dia dah tak nak makan. So saya nak lanjut. Dia pun dah mandi dah. Tadi dah mandi. Lepas tu dia dah tidur. Ni bangun tidur ni saya bagi dia makan bubur. Lepas tu ni nak bagi dia main-main. Lepas tu saya nak. Tadi saya dah masak lauk. Saya dah masak. Buat masak lemak ikan duri dengan rebung. So sekarang saya nak buat. Sekarang ni saya nak buat. Lepas ni saya nak buat kuih pula. Saya nak buat kuih seri muka pandan. Hai, assalamualaikum. Selamat pagi kawan-kawan semua. Nah, jadi tadi seperti yang saya cakap, saya nak buat kuih seri muka pandan. Sebelum ni saya tak pernah buat pun. So jadi ini adalah first time saya buat. Saya pun ambil resepi tu daripada Google je. So kita tengoklah nanti dia jadi ke tak. Ni tadi saya dah. Yang ni tadi saya dah masak masak lemak ikan duri bersama rebung. So ini saya dah panaskan kukusan. Lepas tu sekarang kita nak buat bancuhan dia pula. Kita nak buat bancuhan kuih seri muka. Nah, ni dekat sini saya dah ada loyang. Sudah ada loyang. Lepas tu ni beras pulut yang saya dah rendam selama 5 jam. Saya terus masukkan dalam ni. Lepas tu saya masukkan garam. Saya masukkan satu sudu teh garam. Lepas tu saya masukkan satu kotak santan. Sekejap. Saya masukkan satu kotak santan. Tak adalah satu kotak setengah je kot. Saya gunakan santan kotak sebab itu je yang ada dekat rumah. Lepas tu sekarang saya nak tambahkan air.
Kita tambahkan air. Tambahkan air sampai dia sama rata dengan tepung pulut ni. Sekejap, saya nak kacau. Sebab tadi dah letak garam kan. So, saya kacau dulu sekejap. Okey. Lepas tu sekarang saya nak kukus. Sekarang kita nak kukus. Sekarang masukkan ke dalam kukusan. Lepas tu. Tutup. Nah, kita tunggu sampai dia masak. Nah, jadi apa ni. Pulutnya dah dikukus, so sekarang kita nak buat bancuhan yang hijau pula. Nah, jadi dekat sini saya dah ada besin. Sekarang saya nak masukkan santan. Saya gunakan cawan macam ni untuk sukat. Sekarang kita masukkan. Saya masukkan satu cawan. Satu cawan lebih sikit macam tu. Lepas tu saya tambahkan satu cawan air. Saya tambahkan dua cawan air. Lepas tu saya tambahkan satu cawan air daun pandan. Sedikit garam. Satu cawan gula. Ini setengah cawan tepung gandum. Lepas tu setengah cawan tepung kastard. Ini saya masukkan dua biji telur. Yang sedikit pewarna hijau. Lepas tu kita gaul. Gaul sampai tepung tu dia tak berketul. Okey, sekarang kita nak tapis. Nak pastikan tak ada tepung yang berketul. Okey. Ini pulut yang ni dah masak, pulut ni dah masak. So kita kacau. Pulut ni saya nak masukkan dalam bekas lain dulu. Sebab saya nak alaskan loyang ni dengan plastik. Supaya nanti senang nak keluarkan kuih tu. Jadi loyang ni kita tak payah basuh. Kita terus alas pakai plastik. Alas. Lepas tu kita masukkan balik pulut yang tadi tu. Lepas tu kita mampatkan ataupun kita padatkan. Kita padatkan.
Nah, jadi ni dah sudah dipadatkan. Sekarang kita nak tuang. Sekarang kita nak tuang lapisan hijau ni. Okay, sekarang kita nak kukus balik. Lepas tu kita tutup. Lepas tu kita masak lebih kurang dalam 25 minit hingga 30 minit macam tu. Nah, okay, sekarang kita tengok. Kita tengok dia dah masak ke belum. Nah, tadi nah, jadi kuih ni tadi saya dah buka selama 20 minit. 20 minit, sorry. Jadi kuih ni tadi saya dah buka selama 15 minit. Jadi permukaannya pun dah kering, so saya nak angkat. Tutup api. Lepas tu kita dah boleh angkat. Lepas tu kita sejukkan dulu, baru boleh potong. Nah, jadi ini dia kuih seri muka kita. Ni dia ada lubang-lubang. Sebab tadi ada bubble-bubble tu, kita tak pecahkan, jadi dia jadi berlubang macam tu. Kalau nak yang licin tu, kalau masa kita nak masak tadi tu, kalau ada bubble tu kita kena pecahkan supaya dia tak berlubang macam ni. Okey, nanti kita tunggu sejuk baru kita boleh potong. Nah, jadi kawan-kawan, kuih seri muka yang tadi tu dah siap. Ni dia. Saya tengah sejukkan. Ni. Okey, sekarang kita nak potong. Ni dah sejuk dah. Okey, sekarang kita nak potong. Sekejap, dik. Wow. Mana nak potong dia jadi cantik? Cantik. Yang kita buat tadi, sebab saya suka yang apa tu, yang atas dia tu, saya suka bahagian hijau tu dia tak terlalu keras. Dia lembik-lembik sikit macam ni lah. Tu sedap makan kan? Jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Dia tak manis sangat. Lepas tu rasa pandan dia terasa. Lepas tu kulit dia yang belah bawah tu, masin dia pun terasa. Lemak-lemak masin. Yang atas manis dia pun pas. Sedap ke? Adik nak tak? Adik nak kuih tak? Tak nak. Nah, jadi teman-teman, kalau korang suka video ini, jangan lupa di like, jangan lupa di subscribe. Thank you guys. Bye.